Iya. Strike abang ni. Wow. Ah, dapat bang. Cucut. Alamak. Abang ni baru baling. Ini memang dia kumpul kat situ guys. Jadi kalau korang nak mancing kat jugera ni, pulang ni setakat nak ambil lauk. Benda ya betul lepas aku relax lah. Okay. Fish on. Fish on. Fish on. Fish on guys. Okay. Wow, ini size baik. Sedap. Bawa set cup. Skup. Alright. Makan dalam lah. Okay, sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi. Okay lah, landing. Makan dalam guys. Dalam guys. Makan. Wrong size babe. Tap. Ini makan 6 orang boleh. Ini besar ni. Tau. Tap guys. Ini dalam sekilo kat. Sekilo. Sekilo. Saya sedap. Okay. Kuota dah cukup. Untuk saya cut dah dapat. Bagi ambil jenah hak, bak. Alam ni. Baik. Okey. Sekilo. Ekor kuning lagi. Mantap. Right. Let's go. GoPro stop recording.